Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, kita berjumpa lagi pada hari ini. Okey. Hari ini kita akan belajar bahasa Melayu tajuk baru iaitu kata hubung. Hmm, apa pula maksud kata hubung? Okey, jom kita tengok. Kata hubung ialah perkataan yang menggabungkan dua binaan ayat. Okey. Contoh dan sambil kerana atau lalu tetapi kecuali jika. Okey. So, saya tahu mesti awak semua pernah dengar perkataan ni. Kita pun selalu guna dalam kehidupan seharian kita. Ha, contohnya kan. Hmm, Ustazah pun selalu guna kat dalam kelas. Okey, contoh. Uh, Ustazah nak uh, Sofi dan Salahuddin jawab soalan di depan. Ah, Okey, nampak tak Ustazah guna perkataan dan? Uh, ah, jadi, itu adalah kata hubung. Okey. kita tengok gambar ni. Hmm. Okey, yang pertama. Hasan seorang anak yang baik. Yang kedua. Hasan seorang yang rajin. Okey, jadi kita akan gunakan kata hubung untuk menggabungkan dua binaan ayat ni. Okey, dia akan jadi macam mana? Ha, Hasan seorang anak yang baik dan rajin. Ha, jadinya kata hubung ni bila kita guna, kita dah tak perlu nak uh, tulis lagi Hasan seorang yang, uh, seorang anak yang baik. Lepas tu kita nak tulis lagi, Hasan seorang yang rajin. Jadi kita cuma ambil point dia kat situ. Jadi, Hasan seorang anak yang baik dan rajin. Okey. Seterusnya, hmm, kita tengok contoh satu per satu untuk kita lebih faham. Okey, yang pertama kita akan tengok contoh untuk dan. Okey, dia uh, dan ni digunakan untuk menggabungkan dua unsur yang setara. Okey. Contohnya, okey, gambar ni ada dua orang. Okay. Humairah dan Alia berjiran. Ha, jadinya Humairah ni jiran Alia. Alia pula jiran Humairah. Jadi benda ni adalah dua unsur yang setara. Setara ni macam sama. Jadi kita gabungkan je. Humairah dan Alia berjiran. Okey, seterusnya kita tengok contoh untuk sambil. Digunakan Oh maaf digunakan untuk menunjukkan sesuatu yang dilakukan bersama-sama. Jadi, sambil ni, kita gunakan untuk menunjukkan sesuatu perbuatan yang kita lakukan serentak. Ha, bersama-sama tu maksudnya dalam waktu yang sama. Contohnya, kita tengok gambar ni. Hmm, gambar seorang budak perempuan. Okay, dia tengah buat apa? Okay, Maria menyanyi sambil menari. Ha, jadi dekat sini ada dua perbuatan yang Maria ni lakukan secara serentak. Dilakukan bersama-sama. Iaitu Maria ni dia menyanyi sambil menari. Ha, Okey. Boleh faham? Hmm. Seterusnya kita tengok contoh kerana. Okey. Digunakan untuk menerangkan sebab berlakunya sesuatu kejadian Okey, maksudnya Kerana ni kita selalu guna untuk uh, menunjukkan sebab hmm. Okey, kita tengok gambar ni Seorang budak lelaki tengah menangis Okey Firdaus menangis kerana terjatuh Okey, jadinya dia menangis Jadi, kita kena tunjukkan sebab kenapa dia menangis Kerana terjatuh jadi itulah sebabnya sebab tu kita gunakan kata hubung kerana. Okey, boleh nampak? Seterusnya atau digunakan untuk menunjukkan sesuatu pilihan. Okey, atau ni pun kita selalu guna untuk uh, menunjukkan pilihan. Contohnya antara dua benda tu kita nak pilih apa? Ha, okey, kita tengok contoh eh. Ada gambar kek dan dan gambar Ya, roti. contohnya, kamu suka makan kek atau roti. Ha, macam tu. Ataupun hmm ustazah akan uh, tanya uh, macam ni. Danish, uh, kamu nak kamu mahu kelas mengaji pada hari Selasa atau Rabu? Ha, nampak tak ustazah tanya Danish? Dia nak kelas mengaji pada hari apa? Hari Selasa atau Rabu? Ah ha, menunjukkan pilihan. Seterusnya, lalu. Digunakan untuk menunjukkan dua perbuatan dilakukan secara berturut-turut. Ah ha, maksudnya lalu ni kita menunjukkan dua perbuatan yang kita lakukan secara berturut-turut. Contohnya kat sini, ha, gambar ayah. Dia pegang hadiah. Lepas tu, dia bagi dekat anak ni kan. Okay, jadi ayah membeli hadiah lalu memberikannya kepada Emma. Ha, jadi dekat sini itulah perbuatan yang ayah tu lakukan secara berturut-turut. Contohnya ayah ni dia beli hadiah dulu, lepas tu dia berikan kepada Emma. Okey. Seterusnya, jika digunakan untuk menunjukkan syarat. Ha, macam mana tu? Okey, kita tengok gambar ni. Okey, G2G Animal Garden adalah sesuatu tempat. Okey, hajana akan menyertai lawatan itu jika diizinkan oleh ibunya. Ha, nampak tak dekat situ? Itu adalah menunjukkan syarat. Ajina ni dia akan pergi lawatan ke g g Animal Garden ni jika diizinkan oleh ibunya. Tapi jika tidak diizinkan oleh ibunya, dia tidak akan menyertai lawatan itu. Okey? Okey, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih Ustazah harap semua anak-anak ustazah boleh faham apa yang ustazah cuba sampaikan untuk hari ini. Selamat berpuasa semua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye.